Kita duduk depan-depan macam ni ha. Ha, macam ni. Lapat terus. Walaupun berbeza daya agama. Eh, apa sama lagi ni, Azhar? Eh, nak pergi tak? Ni, sumpit. Tak nak pergi. Oh, ni tak nak lah. Saya nak kumpul duit lah. Tahun lepas lah. Eh, tahun lepas kita lagi umrah lah. Tak, tak. Belum apa? Lepas tu, dua. Kata kita pergi ujung lah. Bulan 12, sejuk-sejuk tu. Bulan 1 boleh juga sejuk juga. 2000, masjid dah siap semua. Semua dah siap. Eh, bulan 12 ni, tahun ni? Eh, tahun ni tak boleh. Tahun lepas. Bulan 12 tahun lepas. Sejak balik Rio, peluk dah. Cerut lah. Ya? Peluk sikit lah. 5 kilo hilang. Ha? 5 kilo. 5 kilo eh? Jadi dapat 5 balik 80. Kita tanya sekilo 81 dah. Makan, semak, canai 81 lah ada sekilo. Buat makan, siap tak makan? Dekat mana? Dekat sana lah. Makan apa? Mahal melantung. Sekilo RM100. Apa dia? Sekilo RM100 dekat MPC Media Center. Makan apa sekilo? Apa-apa awak boleh? Lebih sekilo. Sekilo, kita timbang. Okey, ambil sayur, ambil daging, ambil ikan ya. Timbang. Kilo RM100, kemudian RM1 lebih kurang lah. Bapa mahal. Tak jawab. Ada dua kali lah saya makan ni. Ambil kentang dengan sayur je. Sebab saya dah lapar. Itu yang jin semua kumpul tu. Eh, Jo. Eh, main teman-teman kena je. Sama-sama yang bergaji. Sama-sama itu untuk gaji. Tak, hantar orang bergaji. Ya. Tembok. Tembok. Semanggoy. Orang tu hair sebelum dia kenakan saya. Kita kenakan dia. Ramai lah. Ramai. Ada Malaysia main dah. Apa? Ini eh. Ini. Gelanggang ni. Dia dah lari boleh paksi dia. Paksi dia? Haa. Arena Nicol David tu, center. Patutnya. Dia buka. Arena Nicol David tu center. Oh, betul. Ha. Tak percaya? Kau tengok dekat stage yang tengah ni, dia dah sengit. Sepatutnya pintu tu dekat stage tu. Pintu ni selari dengan stage. Ya, jangan salahkan gelanggang kalau tak pandai menari. Ha. Tak, aku bagi tahu gelanggang ni dah salah paksi. Jangan salahkan sakit perut. Aku jangan buat, Man. Duduk, jangan marah. Sakit perut, Man. Kau duduk. Apa punya reason tu? Kau duduk. Apa yang kau yang tak pernah aku tengok orang. Aduh, Man. M. Karatu pun tak nak cakap yang tu. Lagi tak nak perut. M. Karatu. Kau ni agak-agak lah. M. Karatu. Dia connection dia. Saya target sakit perut. Kalah. Ada ke? Tak sakit kalah. Tak, bukan kalah. Tak, ini betul. Memanglah. Dia cakap, dia tak ada player. Ha. Player yang sebab dia tak ada player, pertama sekali yang 4 orang tu dah tak ada. Alah, dia tiba-tiba ada siapa. Sabarlah. Kau kena baca daripada mula sampai habis. Langung banyak player, bagus-bagus. Injet, berapa ramai? Binot. Binot. Selangor, first cap. Tanya Binot dalam. Ladies and gentlemen, a very warm welcome, salam satu Malaysia, and welcome to the finals of the women's individual event of the 9th World University Squash Championship 2016 right here at the Nicol and David Squash Arena.
To this final features two ladies who have represented their countries at various levels from junior to senior events, winning numerous accolades in both junior and senior titles. Introducing firstly, Low Wee Wern from Malaysia. Introducing her opponent, Tong Zi Wing from Hong Kong. Low Wee Wern, born on the 25th of July, coming from the state of Penang, started playing squash at the age of 9. Currently pursuing an education at KDU College, she has achieved the highest world ranking of number 5 in October 2014 and being seeded number 1 in this tournament. Ladies and gentlemen, Low Wee Wern. Tong Zi Wing of Hong Kong, born on the 26th of July, currently pursuing education in the Chinese University of Hong Kong. Her highest achievement in the world ranking was in June 2014, being ranked number 42. She is seated number 2 in this tournament. Ladies and gentlemen, Tong Zi Wong from Hong Kong. The referees for today will be Tahir Khazana of Pakistan, Kelvin Trabershan of Malaysia, and Rajiv Reddy of India. The referees for today will be Yogindra of India, Mary Lee of Malaysia, and Robert Arfan of Singapore. Time. Yeah.
Time. Seconds. Time. World University Squash Championship 2016. Women's final match, Low Wee Wern, Malaysia to serve, Lee Wing Tong, Hong Kong, China to receive. Best of five games, love all. Out. One love. True love. Three love.
count. For love. Yes, left. For love. Out. Five love. Hand out, 1-5. Down. 2-5. Down. 6-2. Down. 3-6. Down. And out, 7-3. Down. 8-3.
9-3. Round. Ten, three, game ball. Yes, left. 10-3, game ball, left box. Up. 11-3, game to low. Low leads, one game to love. Seconds. Time. Players on court, please. Low leads, one game to love. Love all. Done. And out, one love.
2, love. And out, 1, 2. Transition, please. Stroke 2, tong. And out, 3-1. And out, 2-3. And out, 4-2. And out, 3-4. No let. And out, 5-3. Out. Out. And out, 4-5. Out. And out, 6-4.
Hand out. 5-6. Court services, please. Five, six. Hand out. 7-5. Down. Hand out. 6-7. On that. Hand out. 8-6. Out. 9-6. Hand out. 7-9. Hand out. 10-7. Game ball. Hand out. 8-10. Game ball. Yes, let. 8-10, game ball. Decision on the pickup, please. Good. Right box.
Yes, let. 8-10 game ball. On. 11-8 game to Tong, one game all. Seconds. Time. Ms. Tong, please try to be on time. One game all. Tong to serve. Love all. And out, one love. Stroke to low. Two love.
Down. Three love. Four love. Yes, let four love. Five love, ladies and gentlemen, please cheer, but not while the rally is on. Thank you very much. Six love. And out 1-6. And out 7-1. And out 2-8. Out. And out 9-2. And out 3-9.
Hand out. 10-3 game ball. Eleven-3 game to Low. Low leads 2-1. Seconds. Low leads 2-1. The ball. Hand out, one love. Down. Hand out, one all. Stroke to Low. You are in a backswing. 2-love. 2-1. Correction. 2-1. Hand out, 2-all. Yeah,
He has led 2-all. Up 3-2. Hand out 3-4. Four all. Hand out 5-4. Six, four. Yes, let 6-4. Down. And out. 5-6. Just left 5-6. Yeah.
Down. 6-all. Out. Seven, six. Ball was down. Hand out. 7-all. No net. Head out. 8-7. Nine, seven. Ten, seven, championship ball. Down. Hand out. 8-10, championship ball. Seven, eight, match to Low. Low wins 3-1. 11-3, 8-11, 11-3, 11-8. Ladies and gentlemen, once again, Low Wee Wern from Malaysia. Bye.
tak jadi T. Do stay around. The finals of the men individual event will begin shortly. Thank you.